some other time the channel Jim Minecraft. Ini kita akan kembali bermain setelah satu hari tiada video. Dan satu sebab mereka pola kata dia di sini. So cukup. I need to find my turn. I think. Wait. Kebelangan pula. So kita kena tengok which one sini apa ni. Sini kita tak perasan ke. Kita makan. Mana pedang? Eh yo, tapi jangan buka lagi guys, bahaya je. Okey, sudah dibuang. Sini kot katanya. Macam mana ni guys? Kita kena terpaksa lawan guna tu pickaxe. Pickaxe lebih kuat. Cuba tengok ada pedang tak. Oh tak ada pedang. Sini. Oh tak ada pedang. Dan macam mana dia nak buat terpaksa lah kita ni. Cari jap mana pedang. Alamak. Rasanya pedang ada dekat dalam tu kot kan. Tapi kita kena tu. Okay so. Talk to the guys. Okay guys, satu sudah dapat. So kita kena nak take apa ni guys. Sekejap guys, kita kena makan dulu sekejap. Kita nak makan jam benda ni. Kepala pula. Sebab kita kena cari ke pedang. Vindicator akan datang secara automatik. So, pickaxe sudah dapat. Oi. Habis guna. Sekejap guys, kita kena set. Woi, villager boleh bunuh. Tak apa guys. Rasa ni villager ni tak setan balik. Tak apa. Ada lagi ke? Kita sweat spawn dulu jap. Okey dah. Okay, bagus. So, takde. Kita kena dapat. Okay, lagi satu. Lagi satu. Lagi satu. Lagi satu. Lagi satu. Okay, dah. Oh, it's broken. Wait, so, kita kena cari dia secara chest. Okay, dah agak dah. So, kita kena lawan juga. Pleasure, betul. Empat sudah ni. Pedang lebih kuat tu. Alamak. Okay, benda kita keluar ikut sini. So kita. Kau lebih kuat daripada sini. Okey dah bagus. Okey. Mana lagi satu? Waduh, lagi satu. Okey dah bagus. And then
which dia tak ada macam ni ya. Ada hancurkan. So kita check dulu saja guys. Itu saja sekian, terima kasih.